Hai guys, mesti ramai di antara korang yang menggunakan aplikasi Telegram. Memang best gila. Macam-macam function ada. Sebenarnya untuk korang yang tak tahu, message dekat dalam Telegram ni sebenarnya kita boleh schedule tau. Dan juga kita boleh buat set reminder. Cara dia macam mana Cara nak buat tetapan schedule message ni pada Telegram senang gila. Korang just type message yang ingin dihantar kepada teman anda, kemudian tekan butang send ini dalam 1 saat, kemudian 2 pilihan arahan akan keluar. Anda perlu memilih schedule message dan pilih hari dan waktu yang sesuai untuk dihantar dan tekan butang send. Korang buka Telegram dan buka settings, kemudian pilih save message. Type peringatan, kemudian tekan butang send dalam 1 saat. Pilih set as reminder, kemudian tetapkan tarikh dan hari peringatan mesej tersebut. Senang gila kan? Pergilah try kalau dah tahu senang ni dok. Bye!